Okey, inilah perlawanan penentu di antara Australia dengan Peru. Jess dah pergi sebab Jess lagi banyak poin daripada Bush. Jadi Ali dan Jess akan pergi, tapi Jess tak ada. Jadi diwakili oleh Nazli dan juga Kit. Ha, ni dalam style lah prediction. Tengok lah. Ujung tuli. Putih tu. Oh, keeper. Sial sama. Ha. Oh. Wey. Macam tu lega apa benda ni? Nyak kan? Tol. 4 minit pula main. Aleh. Mels jadi nak. Uish. Uish. Ui, bersih meme keeper buat kan tu terbang. Ha. Oi. Eh, apa benda tu? Inilah dekat dekat sini. Very good indeed. Ini kau nak beli. Lainnya esok. Penalti. Penalti terus. Screening tu. Ui, tak bergerak member tu. Ke atas. Habis saya, aku. Oh, Ryan Gosling. Dah satu dah salah, satu gelai berlakuk dari, berlakuk dari, berlakuk dari. Ya, apa tu nak mengajik? Mahal kocik. Bukikan. Macam mana nak buat macam tu? Apa? Dekat je, tiga segi ke petak. Masuk kena marah eh, weh. Kau tak dengar ke Jai marah aku? Mui, mui. Jai macam tu. Bukan. Babi kena dong. Hai. Sejak lebih tengok. Berlekuk ke? Kanan-kanan kick, kanan-kanan. Dah tahu dah. Eh, Vivo dah ada eh. Hai. Oi, melekat tu. Hai. Dia nampak aku tekan babi. Alah. Hai. Ni dah balik dah esok dia stay back. Kau tengok apa Ben? Kena. Kau rasa dia ambil kau balik ke? Dia buat kau emas sikit. Okay dah Ben. Kanan. Tak apa dia kerok leh. Kacapa. Salah. Ganti. Oh ganti. Kau suka eh? Kau ganti. Suka. Adib dah kena tadi. Kau nampak dah dahi dia berbengkok ke tengah. Tengah sikit. Kau kepala. Sini dah sikit. Wangi tak? Melekat bau. Sedap bau. One, two. Jadunya. Eh, dia pandai eh. Kau pandai stalat eh. Dengan ini aku umumkan diri aku sebagai tukang stalat okay, dalam apa. Game ni. Tak apa, lepas ni aku minta kau stalat. Okey, yes. Satu minit eh. Dah terfall dah pun. Ayolah, penalti. Silakan, tak muka dulu. Bola dah sampai dah. Baiklah, gol lah. Tamu dah. Hijang. Orang kira dia tak tahu. Sini dia. Mana kau tak boleh sepak ke tak? Eh, sip. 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 Sip.
Okey, perlawanan yang kedua untuk grup D, mana Iceland menentang dengan Croatia. Sebab Zani tak ada, sebab dia ada komitmen kerja dan komitmen keluarga, dia kalah lah. Jadi Faiz memang dah layak lah. Tepuk tangan sikit Faiz. Tepuk. Tapi ingat Faiz nak bagi. Tapi dia akan lawan Adib untuk menentang Zani. Untuk apa? Untuk prediction dan juga Starlight. Adakah lekuk di dahi sungai besar akan berlekuk? Ingat Pak nak bagi senang-senang. Sungai kat Perak apa sungai apa? Selindan. Teluk Intannya menara ke condong sebelah lagi. Terus straight kan. Walaupun dah lepas. Jom ngaku dah. Kecil kalau skop kan bangku. Wey. Masuk tu. Hey. Yang ni banyak gila ni. Kalau mandan ni orang kejar pahala. Ui, terbaik tu, terbaik. Belecak je lah kangkang. Wantu. Oi, baik. Bersememe ni memang bersememe ni. Baiklah, baik. Apa ni, cor? Betul-betul. Tu dia. Baik, cor. Betul dia nak lah, betul-betul dia nak. Okey, suki. Tak sangat main. Macam training je. Aisyah nak serang pun. Cok apa tu? Kuih, kan? Kepal, ref. Aku kemak betul lah ref ni. Baik, Jok. Main! Baik. Layak ialah Faiz. Jadi kita akan perlawanan untuk tentukan siapa pemenangnya di antara Argentina dan Nigeria. Aku akan pakai Nigeria. Siapa pakai Argentina ni? Ben. Okey, Ben pakai Argentina. Jom kita lawan. Fight, jom. Dia tolak bergerak. Boleh je? Boleh.
Victor Moses. Oh. Weh, sumpah racist ya game ni. Racist eh? Racist ya? Weh, kuat gila sial. Tiga bar tak boleh? Mana boleh gila. Wah! Wah! Oi! Okay, boleh. Ha? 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 Sumpah demi Allah, kenapa asap weh sumpah. Sumpah demi Allah. Goal! Aku baru macam nak marah. Apa hal kau kat dalam ni? Kau kan, kau pegang vape kan? Robby bukan England. Goal! Goal! Apa ni? Goal lah! Aku tak kisah lah gol ke apa tu, benda bodoh. Gol! Ulang. Dah cukup dua. Salat. Tak ada orang nak rekod kan? Ulah, salat dua orang keluar. Ah, tiga salat. Tiga salat dia. Hei. Okey. Okey, sepatutnya tadi tak ada orang, tak ada salat. Jadi aku wakilkan Hayes untuk salat kau kan. Dua kali. 2-0 kan. Jadi tak apa, aku tak susah nak salat. Sorry doh, aku tak biasa main kepala ni. Dia nak kan? Ni pun pecah semua jerawat kat muka kau ni. Okey, jap eh. Mana ada jeruk? Merah weh. Lagi kuat. Maklumlah kita angkat besi. Bunyi tekorak bodoh. Weh, nampak sangat dalam tekorak kau tak dapat.